Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Nusa Binda binti Muhammad Himan Rajang, nombor matric A192047 daripada program Sains Data dan hari ini saya akan membentangkan projek akhir LMCP1112 falsafah pendidikan Islam di bawah bimbingan Profesor Emeritus Dato' Dr. Riza Atif Abdullah. Baik, bagi pembentangan saya hari ini berfokus kepada satu tema utama iaitu guru impian saya berasaskan kefahaman terhadap falsafah pendidikan Islam yang telah saya pelajari sepanjang semester ini. Sebelum saya masuk kepada konsep guru impian, saya ingin mulakan dengan asas falsafah pendidikan Islam. Dalam Islam, pendidikan bertunjangkan tauhid, menjadikan Allah sebagai pusat segala ilmu dan tindakan. Sumbernya ialah Al-Quran dan Sunnah yang membimbing manusia supaya berkembang secara seimbang dari segi rohani, akhlak, intelek dan jasmani. Pendidikan Islam bukan sahaja menyampaikan ilmu tetapi membentuk manusia menjadi hamba Allah yang taat dan khalifah memamurkan bumi. Dan akhir, akhirnya, maklumat pendidikan ialah kejayaan dunia dan akhirat. Inilah asas yang mempengaruhi cara saya mentakrifkan guru impian saya. Seterusnya bagi peranan manusia sebagai hamba dan khalifah, jika pendidikan melahirkan hamba dan khalifah maka seorang guru perlu memahami kedua-dua peranan ini. Sebagai hamba, manusia tunduk kepada Allah, menjaga ibadah, membuat keputusan berdasarkan syariat dan membina hubungan sosial yang berakhlak. Sebagai khalifah, manusia pula bertanggungjawab menguruskan sumber bumi dengan amanah, menjaga keadilan, memimpin masyarakat dan menjadi teladan yang baik di sini saya melihat bahawa guru impian saya bukan sekadar mengajar tetapi menjadi contoh hidup seorang hamba yang taat dan seorang khalifah yang memimpin dengan amanah. Seterusnya saya masuk ke bahagian yang paling penting iaitu konsep murabi. Murabi ialah pendidik yang membentuk murid secara menyeluruh akal, hati, akhlak dan kehidupan. Ia merangkumi lima peranan utama dalam pendidikan Islam Konsep murabi ini merangkumi lima peranan. Pertama sekali, mu'alim. Mu'alim menyampaikan ilmu dengan benar dan berkhidmah. Seterusnya, mursyid. Memberi, memberi bimbingan dan menunjukkan jalan hidup. Ketiga, mu'adib. Membentuk adab. Seterusnya, muzaki. Membersihkan jiwa. Akhir sekali, mu'zli. Mengembangkan bakat dan potensi murid. Dan daripada sini saya mula faham. Guru impian saya ialah murabi. Bukan sekadar pendidik ak uh, akademik. Slide ini merupakan hasil pembelajaran bagi uh, daripada satu hingga tiga. Jadi dalam Islam, seorang guru mesti kukuh daripada akidah, ibadah dan akhlak. Guru yang berakidah sejahtera akan mempengaruhi murid melalui keyakinannya kepada Allah. Daripada contoh kisah Bani Israel yang meminta berhala kepada Nabi Musa, ini menunjukkan kelemahan akidah dan mudah terpengaruh dengan budaya kufur. Daripada kisah Samiri pula, ia membina patung anak lembu hingga menyesatkan kaumnya jadi akidah yang sejahtera ialah meletakkan pergantungan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bukan kepada makhluk lain tidak mensyirikkannya walau dalam hal kecil keyakinan teguh dalam hati dan amal menjadi asas seluruh pembentukan pribadi seorang muslim Seterusnya, ibadah yang betul. Daripada uh, Surah Az-Zariyat ayat 56. Aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Ibadah yang betul bermaksud dilakukan dengan ilmu dan kefahaman kerana tanpa ilmu, ibadah itu ialah sia-sia saja. Berbandukan dalil yang sahih, menjaga rukun, syarat dan adab. Melahirkan hati yang khusyuk, memberi kesan kepada ahlak dan kehidupan. Di samping itu, kejayaan dalam Islam bukan hanya kejayaan akademik atau kerjaya tetapi kejayaan du, dua alam dunia dan akhirat daripada um, suratul qasas ayat 77 carilah dengan apa yang Allah kurniakan kamu kebahagiaan negeri akhirat dan jangan lupakan bahagianmu di dunia jadi intipati daripada kejayaan dunia ke kejayaan akhirat ini dunia sebagai tempat berusaha beramal dan menunaikan amanah setiap masa dimanfaatkan sebagai ibadah kejayaan dunia adalah jalan menuju redha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang-orang yang sentiasa membawa kebaikan ini merupakan insan yang paling berjaya dunia dan akhirat. Jadi dalam konsep guru impian saya ni, guru bekerja dengan niat ibadah dan penuh amanah. Dia seseorang itu mendidik murid menjadi manusia bermanfaat di dunia dan akhirat, pandai mengurus masa, tugas dan ilmu dengan hikmah, menjadi seorang pembawa kebaikan, kunci kebaikan kepada masyarakat dan akhir sekali menanam nilai ihsan, integriti dan tujuan hidup kepada murid. Sebagai rumusan, kursus ini saya belajar bahawa pendidikan Islam sangat luas dan mendalam dan sebagai seorang guru yang bukan sekadar pendidik tetapi pembentuk generasi, saya berharap suatu hari nanti jika diberi peluang mendidik saya mampu mengamalkan apa yang saya pelajari dan menjadi guru yang memberi manfaat di dunia serta pahala yang berpanjangan di akhirat. Sekian saja pembentangan saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.